Rizal, Riza buka majlis dululah nanti ustaz start terus. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا يسير ولا تعسير ربنا تمن تم بالخير ربي زدني علما آمين يا رب العالمين السلام عليكم أستاذ Kalau start pagi pagi. Tak apa tak apa ustaz. Ambil ambil masa dulu ustaz. Tak kisah tak mulakan. Uh, tak, tak dengar suara ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey, dengar dah, ustaz. Okey, okey, okey. Kalau pagi-pagi ustaz. Okay, okay. Kalus, bagi -bagi, ustaz. Kita macam mana? Kalut pagi-pagi, Ustaz. -pagi, anak-anak macam mana? Alhamdulillah anak-anak beransur boleh lah Tak dah kata fully dah pulih. cuma dia beransur Ambil, ambil, beransur. ambil, masa Ambil masa sikit ha. lah Sesemua tu masih ada lagi lah Saya pun masih sesemua lagi Kalau Ustaz okey ke, okay ke okay Ustaz pagi ni nak uh, kelas dengan kami ni? Boleh sesemua tidaklah kata teruk sampai berair Tidak dia macam Yelah sesemua lah <laughs> dia ada ada sesemua sikit tu kita ah, lah. dah dah lama sama, kami eh. duk tunggu kelas ustaz ni Allahu <laughs> dah lama dah tunggu kat sini eh. kata tak nak cari juga ustaz nak so ajar kami juga dia <laughs> kami ya, juga ha, <laughs> selalunya duk ikut duk tengok ustaz selalu dekat biro al-kausar apa tu kami join je lah ah. dengan ni ah. semua kami ikut je lah ustaz kan tapi teringin untuk ada untuk JA punya kelas lah insyaallah ustaz, ustaz, ustaz. Sama ustaz, sama ustaz banyak ustaz. salam Kehadiran Ustaz Khameran Ikan, Alhamdulillah walaupun sekali-sekali Tapi insyaAllah kita akan fokus pada tajuk Asma'ul Husna Ustaz ya Setiap bulan tu, kita fokus satu tajuk tu sampai Sampai kita katam lah kan, ha, sebab satu bulan je, jadi ha, Jam'ah-jam'ah Khameran Ikan kehadiran Ustaz Memang dah lama dia ni tanya bila, bila Ustaz ha, apa nak Persiaran di grup kita, cakap Ustaz sibuk oh. sangat Jadinya tak payah cubalah kat kita Tak adalah, tak adalah sibuk sangat Tapi itulah kadang-kadang masa tu tak kena Hmm. Itulah kami pun kan. buat everyday ada kelas kan. Jadi tapi hari ni tu pun sebab, sebab uh, alhamdulillah sebenarnya Ustaz Endang patut hari kami tapi because dia dah berada di Mekah jadinya dia pas, pagi pas subuh tu dia, dia startkan kelas kita dulu. So yang dia available mm hari -hmm. di Jumaat. Jadinya mm -hmm. tak apalah kita ambil Jumaat daripada kami sebab uh, Jumaat sama. Um, Kenya uh, kami sikit orang free jelah akhirnya kan. Ha. Ah, okeylah alhamdulillah. Ini pun uh, kelas dia satu tapi alhamdulillah tak apa kita kita struggle dengan tajuk yang kita nak ni kan. Jadi alhamdulillah kita setuju je Ustaz nak mintakan apa di pada minggu ni kan. Post pada minggu ni. So insya-Allah Ustaz ah kita serah kepada moderator lah macam Hmm, kita tajuk yang yang dia pilih ni as, uh, kan. Jadi <ti> uh, saya serahkan kepada Ustaz lah. Aa, dah 9-4 minit. Sambil-sambil tu nanti aa, akan ada jemaah yang masuk lah. Kan hari, orang balik kampung kan dalam perjalanan lah. apa semua hari ya, ni kan. Jadi ya. tak apa ada rekaman insyaAllah. Nanti boleh dengar. Ya. tu. Baik, silakan Ustaz. Okay, baik, terima kasih pada Kak Liza dan juga Kak Syida. Memulakan madlis pada pagi ni. A'udzubillah narajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وللأقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون السنة أمين رب العالمين Temasekadi terima kasih sekali lagi pada uh, Kak Syidan dan Kak Liza yang sudi uh, memulakan majlis dan juga terima kasih juga Kak Syidan kerana menjemput saya untuk bersama-sama dengan jemaah Ahsanul Amala untuk sama-sama kita membincangkan satu topik yang saya kira menarik dan ini antara topik yang saya kira saya selama ni ada present topik ni tetapi tidaklah se structured ataupun tidaklah kata dalam bentuk satu topik khusus untuk dibincangkan dalam satu siri kuliah jadi bila Kak Syila jemput saya untuk menyampaikan topik ni, first kali saya jadi macam tertanya-tanya macam mana rentak yang kita nak bawa dekat dalam jemaah Asma'a dekat JAA ni. Kan sebab dia macam dia terlalu wide, dia terlalu luas untuk topik Asmaul Husna ni. Jadi bila saya fikir-fikir adalah sikit saya rangka macam mana kita punya flow of study dalam siri-siri kita setiap bulanlah insya-Allah. Jadi ataupun sekian pada permulaan ini saya nak bagi tahu sedikit gambaran terlebih dahulu bagaimana perbincangan ini akan berlaku. Sebab kalau sebelum ni kalau Kak Liza ke Kak Shida ke ataupun sesiapa Kak Halina pun ada dekat sini Kalau biasa tengok saya punya tadabur Kita akan bila sampai dekat ayat tu Barulah kita kupas tentang perspektif Asma'ul Husna pada ayat tu Jadi kita akan bincanglah juga di sudut tanasuk dia Kenapa mesti nama tu dipilih pada ayat itu Jadi kita ada bincang secara tak langsung lah Sebab dalam salah satu kupasan untuk ayat tu jadi bila kita nak structurekan pada pembincangan Asma'ul Husna, first thing first memang kerja buat kita sekarang ni adalah kita kena keluarkan semua ayat-ayat yang melibatkan Asma'ul Husna. Jadi memang agak mencabar lah. So far bila saya kaji kitab-kitab yang betul-betul mentadabur secara spesifik Asma'ul Husna, Wallah Allah mungkin saya yang tak jumpa lagi ataupun bagaimana. Jadi macam dia macam kerja buat yang memerlukan saya bukan sekadar kita ambil kitab, kita buka kitab, kita baca kitab. Tak. Kita macam dia macam ada dua tiga kitab ataupun lima kitab barangkali untuk kita ketengahkan dalam satu sesi. Dan sisi kita lebih kurang dalam satu jam setengah saya, tuan-puan sekalian. Jadi, ya, tuan-puan sekalian, saya harapkan tuan-puan sekalian bear with me, bersabar dengan saya. Mungkin kita tidak akan terlalu cepat dalam kuliah kita. Kita tidak akan terlalu laju untuk nak bincang semua ayat-ayat tu. Tapi kita go through satu persatu ayat-ayat uh, yang melibatkan Asma'ul Husna dan kita tengok secara, orang um, kata macam mana, eh? pada pandangan yang lebih besar kan sebab ada orang nak cepat dia mungkin boleh bagi tahu okey uh, ayat ni maksudnya okay, ar rahman maksud dia apa ar rahim maksud dia apa tapi kenapa ayat tu lokasinya di situ yang tu ambil masa panjang sikit uh, satu kita akan bincang kenapa lokasinya di situ yang kedua ataupun sekian adalah kenapa dalam surah tu uh, yang tu banyak lagi kita nak bincang ataupun sekalian jadi ini serba sedikitlah gambaran tentang bagaimana kita punya orang kata flow of study macam mana kita punya direction pembelajaran untuk topik asmaul husna dalam al-Quran Okey baik Tuan Puan Sekalian, saya tak nak panjangkan berpandiman. Saya dah maklumkan pada Kak Syida tadi. Saya mungkin nak tamatkan sesi pada pukul 10 suku pagi. Sebab ada urusan dinilai. Tuan Puan Sekalian, kena selesaikan sebelum solat Jumaat. Jadi kalau 10.30 tu takut rushing dan takut tak sempat lah. Sebab zuhur pun makin awal sekarang ni Tuan Puan Sekalian. Okey baik, Tuan Puan Sekalian saya tak nak beruang masa. Kita terus masuk topik kita pada hari ini. Topik kita adalah Asma'ul Husna. Antara kitab utama yang saya rujuk Tuan Puan Sekalian adalah kitab ini. Uh, mausu'ah tafsir maudu'i dan dalam salah satu topik dalam mausu'ah tafsir maudu'i ni adalah ada berkaitan dengan asma Allah al-husna di sini. Kalau Tuan Puan tengok dekat skrin ni saya ada kongsikanlah juga tentang topik ni dan ada beberapa perspektif lah yang telah dibahagikan dalam topik asmaul husna dalam al-Quranul Al Karim. Jadi tuan puan saya rasa tertarik <coughs> dengan macam mana disusun topik asmaul husna dalam kitab ini. Jadi saya rasa macam menarik juga untuk saya ambil mukadimah topik ini yang dicerita dalam kitab ini untuk dikongsikan dengan tuan puan sekalian pada pagi ini. Dan bila saya baca balik tuan puan sekalian, topik awal-awal pada to pada perbahasan kitab ini tentang Asma'ul Husna, saya saya sendiri macam-macam, eh kenapa aku tak nampak perspektif ni selama ni? Okay? Jadi tuan-tuan sekalian dengar dulu, apa benda yang saya kata macam selama ni kenapa kita tak nampak? Rupa-rupanya dia tersembunyi pada kalimat Asma'ul Husna tu saja. Ada perkara di sebalik perkataan itu. Okey baik tuan-tuan sekalian, sebab kita pun nak tadabbur al-Quran, <coughs> kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Okey, first sekali tuan-tuan sekalian Asmaul Husna secara bahasa Melayunya bermaksud nama-nama yang baik ataupun nama asma Allah nama-nama Allah yang baiklah. Ya okay, itu secara bahasa yang kita semua sering kali terjemahkan. Nama-nama Allah yang baik. Dan satunya tuan-tuan sekalian bila Allah sebut asma' Asma' ni adalah jama' bagi isim. Dia adalah plural bagi isim. Jadi bila plural, maksudnya bukan nama je lah. Tapi nama-nama. Nama-nama. Ha, dia bukan satu saja nama. Tapi dia nama-nama. Jadi mungkin Tuan Puan Sekirian tertanya-tanya, Ustaz, bukankah Allah tu namanya Allah? Bahkan dalam ayat Quran sendiri pun menyebutkan Tuan Puan Sekirian, Allah sendiri mengumumkan namanya adalah Allah. Kan Dalam Al-Quran kan Allah sebutkan, Inna ni an-Allah. Sesungguhnya aku adalah Allah. Nama Allah tu disebutkan dalam ayat tu. Allah sebut namanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kenapa kita sekarang ini nak berbincang tentang eh ustaz? Namanya Allah tapi ada nama lain ke? Ha, kenapa wujud nama-nama yang lain itu? Ha, yang tu kita nak bincangkan tu puan sekalian. Jadi bila sebut asma dia bukan satu tapi ada banyak nama. Dan nama-nama itu tu puan sekalian adalah nama-nama yang baik. Husna. Nama-nama yang baik. Husna datang dari perkataan hasan. Okey, puan sekalian, apa yang menyebabkan saya mind blown saya rasa macam wow pada pemilihan perkataan asmaul husna tu so bila kata, bila kita kata nama Allah yang baik boleh je kita namakan statement nama Allah yang baik dalam bahasa Arab itu kita sebut sebagai asmaul tayyibah asma Allah apa asma Allah at tayyibah nama-nama Allah yang baik sama je maksudnya kan asma Allah al khair kan al khair pun baik juga tapi kenapa al khaira sebagai contoh tapi kenapa mesti dalam banyak-banyak perkataan baik dipilih perkataan husna untuk dinisbahkan pada nama Allah Subhanahu Wa Taala itu? Tapi kita tidak deny pada nama Allah itu juga ada tayyibahnya, ada ada khairnya. Tapi kenapa kita nak bincang sekarang ni sebagai permulaan kenapa mesti husna? Kenapa tidak tayyibah? Kenapa tidak khairah? Ha, puan sekalian. Itu nombor satu. Okey, jom kita tengok tuan puan sekalian, perkataan husna kan saya dah sebut tadi datang dari perkataan hasan. Hasanan ni maksudnya baik, tapi baik dalam sebutan hasanan ni bagaimana maksud dia? Kalau tuan-tuan sekalian tengok contoh dalam surah uh, Yusuf waktu babak Nabi Yusuf alaihi salam dekat dalam penjara. Tuan-tuan sekalian pernah dengar cerita ni tak? Cerita Nabi Yusuf alaihi salam dekat dalam penjara. If I'm not mistaken, kalau saya tak silap tuan puan sekalian, dia berada pada ayat 36 surah Yusuf. Cuba tuan-tuan sekalian tengok. Surah Yusuf ayat yang ke-36. Saya tengok eh. Ustaz? Betul, Ustaz. eh? 36. Betul. Kan? Dan dalam surah... pula surat... dua orang pemuda bersamanya betul. ke dalam penjara. Ya, betul. So, surah Yusuf ayat 36 tu tuan-tuan sekalian kita akan tengok babak Nabi Yusuf AS dekat dalam penjara. Dan kalau tuan-tuan sekalian tengok pada ayat 36 itu, kan ada Allah sebut bila banduan ni dah habis cerita pasal mimpi dekat Nabi Yusuf AS dan tuan-tuan sekalian pun dah tahu dah mimpi dua orang banduan itu. Banduan pertama dia mimpi, dia perhanggur kan dia perhanggu. Banduan yang kedua tu sekalian ada di mimpi ada roti atas kepala dia dan ada burung makan roti dekat atas kepala dia tu tu puan sekalian. Itu mimpi banduan yang kedua. Dan ditutup cerita pasal mimpi itu dengan dua orang banduan ni bagi tahu dekat Nabi Yusuf alaihi uh, salam, wahai Yusuf, uh, satu kami nak minta kamu takwil kami mimpi kami lah. Yang kedua, kau nak tahu tak kenapa dalam ramai-ramai orang dan ramai-ramai banduan dekat dalam penjara ni Kenapa kamu yang kami pilih untuk kami ceritakan perihal pribadi. Kan sebab cerita pasal mimpi pelek sebenarnya tu puan sekalian, ianya adalah isu pribadi. Ini adalah perkara-perkara yang privasi. Tapi kenapa Yusuf alaihi salam dipilih dalam ramai banduan dekat dalam penjara tu kenapa Yusuf yang dipilih? Dan untuk maklumat tuan Puan sekalian, kelebihan Yusuf untuk mentakwilkan mimpi itu tuan sekalian tidak pun tersebar pada ramai orang. Mana ramai orang tahu tentang kebolehan Yusuf alaihi salam mentakwilkan mimpi? Orang akan lebih tahu Yusuf al-Mahir tafsir mimpi ni adalah sewaktu raja raja di Mesir pada waktu itu bermimpi pasal tujuh ekor lembu gemuk kan makan tujuh ekor lembu kurus uh, sri ekor lembu kurus makan tujuh ekor lembu gemuk sekian kan. Saat itu barulah sedikit popular kebolehan Yusuf alaihissalam dalam mentakwilkan mimpi. Tapi sekarang ni maksudnya dua orang baduan ni pilih Yusuf untuk cerita pasal mimpi ni bukan sebab dah tahu Yusuf pandai takwil mimpi. No dia orang tak tahu pun Yusuf pandai tak mimpi sebab dalam ayat 36 surah Yusuf Allah bagi tahu kenapa dia orang banduan ni pilih Yusuf sebab cuba baca statement terakhir eh ya. inna naraka minal muhsini sesungguhnya kami kami melihat kamu wahai Yusuf minal muhsini daripada orang yang baik-baik ha jadi Tuan sekali eh perkataan baik di sini digunakan dalam perkataan apa tolong sekali muhsinin kan muhsinin yang datang daripada root apa dan yang datang daripada root word yang sama dengan perkataan husna kita bincang tadi hasana membentuk husna hasana juga membentuk perkataan muhsinin yang kita bincangkan dalam ayat 36 sekarang ini tuan puan sekalian so nak kita nak bedah siasat eh kenapa dalam banyaknya perkataan baik kenapa orang banduan ni sebut muhsinin kepada nabi yusuf alaihi salam kenapa tidak sebut tayyibah ataupun khair seperti kita bincangkan sebentar tadi tuan puan sekalian Rupa-rupanya tuan-tuan all over the Quran, dalam semua ayat-ayat Al-Quran yang berbincangkan perkataan hasanah, dia ada satu persamaan pada pada perkataan ini. Iaitu hasanah adalah baik secara sejagat dan universal. Maksud hasanah adalah baik secara sejagat dan universal. Ha, nanti saya akan explain apa benda, apa benda maksud sejagat dan universal tu. Itu adalah hasanah. Kalau tayyibah dengan khair, dia macam satu bentuk baik tetapi tak semua orang akan kata benda tu baik. Contoh dalam bak khair, tu puan sekalian. Kan dalam bak khair, kita tahu contoh zakat tu khair, infak tu khair, kan? Tapi ada orang pada hari ini walaupun Allah dah sebut dah infak tu khair, bagus, kan? Kan? contoh dalam bab dalam apa dalam bab hubungan suami isteri wasulhu khair berdamai itu lagi baik kan jadi dalam bab suami isteri kita nampak berdamai itu bagus. Allah sini sebut wasulhu khair. Perdamaian itu lebih baik, khair. Tapi ada tak tuan-tuan sekalian dalam rumah tangga orang-orang kat muka bumi ni dia nampak berdamai itu tak baik bagi dia. Ada tak orang sebegitu? Nampak tak? Allah kata berdamai itu bagus. Berdamai itu baik. Tapi ada tak manusia satu dia tengok berdamai itu bagus. So ada manusia macam tu. Tapi ada tak manusia kategori kedua ni? Dia tak nampak perdamaian dalam rumah tangga tu adalah bagus dan baik kan mungkin bagi dia tu puan sekalian dia suka berperang bertekak dengan suami isteri dia gitulah dia nak katanya bila sebut khair dia adalah kebaikan yang hanya orang tertentu saja nampak baik tapi berbeza dengan hasan hasan ini adalah kebaikan yang semua orang secara apa secara sejagat dan secara alaminya secara secara universalnya orang akan kata benda tu baik dan bila saya kata sejagat dan universal tu puan sekalian, maksudnya tak kira lah tak, tak kira lah tahap pendidikan agama dia macam mana ke, tak kira lah dia ni orang yang paling nakal ke paling teruk ke, maka Tuan puan sekalian orang-orang sebegini pun akan menyebutkan perkara yang dia tengok itu adalah perkara yang baik. Sebab itu saya bawa contoh ayat 36 surah Yusuf ni. Sebab orang yang masuk penjara ni kita semua tahu dia ni adalah orang-orang yang hardcore. Orang-orang yang mungkin barangkali melakukan jenayah, melakukan salah, maka disumbat ke dalam penjara kan mesti orang-orang yang jiwanya keras kan mesti orang-orang yang mungkin ada masalah sosial ataupun ada masalah sikap jadi bayangkan orang-orang yang sebegitu dalam penjara tu puan sekalian dan dia pula banduan dalam penjara dia orang yang hardcore ni dia orang yang keras jiwanya tu puan sekalian tengok Yusuf bagi tahu aku nampak kau ni baik we jarang-jarang kan tu puan sekalian benda ni berlaku kan bila orang tak baik nampak orang baik tu baik Kan biasa kalau orang baik, tengok orang baik tu puan sekalian kata baik itu biasa. Kan? Macam grup Asanu Amala ni lah tu puan sekalian dak, semua baik-baik berlaku. -baik kan? Melakukan amalan yang lebih baik lebih baik pada setiap hari. Asanu Amala, Asanu Amala kan? Kita semua orang baik-baik tu puan sekalian. Kalau kita berjumpa sama kita, kita pun tengok orang tu kita kata baik, orang tu pun tengok kita kita dia kata kita baik. Itu biasa. Orang baik cakap kita baik. Tapi kalau orang tak baik cakap kita baik tu puan sekalian, itu luar biasa. Orang yang nakal, orang-orang yang mungkin barangkali jiwanya mungkin Suka kepada perkara-perkara yang buruk Jadi kalau orang sebegitu tengok orang yang ini nampak baik Itu adalah hasan Itulah muhsin yang dimaksudkan Tuan Puan Sekalian dalam ayat ini Semua orang tengok Tuan Puan akan kata benda itu baik Takkan ada orang kata Tuan Puan Sekalian Bila tengok benda itu, eh tak, tak baik lah So itu adalah maksud muhsin dan apa lagi bukti dalam al-Quran Tuan, Tuan sekalian ya Allah sebutkan tentang konsep hasanah ni adalah kebaikan yang uh, dikatakan sebagai apa kebaikan uh, universal okey satu lagi Tuan, Tuan sekalian ayat lain dalam surah ar-rahman bila Allah sebut tentang bidadari Tuan, -tuan sekalian jak saya tengok ayat ke berapa Allah sebut dalam surah ar-rahman ayat ke-70 surah ar-rahman ayat yang ke-70 ayat tu Allah cerita pasal bidadari Tuan, -tuan sekalian dekat dalam syurga dan bila Allah sebut tentang bidadari dalam syurga, Allah sebut macam mana karakter bidadari tu. Allah kata fihinna. Dekat dalam syurga tu, dalam dua-dua syurga tu, adanya bidadari teman-teman yang bagaimana sifatnya khairatun hisan. Oh, yang ni lagi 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 menarik untuk kita bincangkan. Sebab ada dua perkataan baik dalam satu ayat yang sama. Fihinna khairatun hisan. So ada khair digunakan dalam ayat ni dan ada perkataan hasan digunakan dalam ayat ni tu puan sekalian. Khairatun hisan. Jadi kenapa Allah sebut perkataan baik? Kalau kita nak terjemahkan secara bahasa literally, kita kata oh dalam syurga tu ada bidadari yang baik. Baik. Khair pun baik, hisan pun baik. Tetapi apakah beza di antara kedua-dua ini? Kita dah bincangkan sikit tadi. Tetapi tuan puan sekalian saya nak tambah lagi satu poin baru tentang khair dengan hisan apakah beza dia? khair ini adalah lebih kepada kebaikan secara internal dekat dalam. Khair dia banyak merujuk kepada kebaikan secara internal, benda-benda yang kat dalam. So bila sebut tentang kebaikan hati tuan puan sekalian, dekat dalam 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 tu semua tuan puan sekalian kita sebut baik. Ha, kita sebut baik tuan puan sekalian dekat dalam hati. Sebab benda tu internally, benda tu kat dalam. Tapi kalau Allah sebut nak sebut terpuaskan kebaikan itu externally, benda yang bersifat luaran punya baik, maka Allah akan sebut perkataan hasan. Hisan. Dan sebab itu juga tadi tuan sekalian, dua orang banduan tu kata kami nampak kamu Yusuf daripada kalangan orang-orang yang muhsini. Sebab tuan-tuan sekalian Yusuf kita semua tahu kan tuan sekalian, di samping karakter akhlaknya secara luaran tu nampak cantik, nampak baik, dia punya fizikal dia, dia punya wajah pun tuan-tuan sekalian kan cantik, handsome Yusuf alaihi ni kan. Ya, sebab itu bila kita sebut muhsinin. So ada banyak maksud. Mungkin barangkali diorang mandi orang tu nak bagi tahu aku nampak kau ni memang handsome sungguh. Mungkin begitu. Sebab kecantikan dan kebaikan luaran. Okey? Ada sebut? So khair adalah internal punya kebaikan. Hisan adalah external tuan-tuan sekalian. Dia kebaikan luaran tuan-tuan dan puan-puan sekalian ke okay, jadi Allah Subhanahu Wa Taala bila menyebutkan dalam al-Quran nama-namanya itu adalah asmaul husna nama-nama yang husna bukan nama-nama yang khair bukan nama-nama yang tayyibah Sebab Allah nak bagi tahu pada nama-nama Allah itu sendiri secara luarannya bila kita dengar saja nama ini kita semua akan cakap nama itu adalah nama yang baik tak dan kita tambah dengan poin yang pertama saya kongsikan tadi tak kiralah Siapa jenis jenis manusia yang mendengar nama-nama Allah itu Bila dia dengar saja nama Allah itu Dia, dia akan kata tuan puan sekalian Nama itu adalah nama yang baik ha, So kalau orang baik cakap nama itu baik Itu biasa Tapi kalau semua orang cakap nama itu baik Itulah maksudnya husna Boleh faham sangat ni? Aa, itu adalah di sebalik perkataan husna Pemilihan Sebab asma'ul husna ni Allah yang sebut dalam Quran sendiri bukan kita yang oh nak nak sebut nama Allah yang baik kita pun sebut kita pun sebut asmaul husna tak. Mem, apa menjenamakan nama-nama yang baik itu dalam sebutan asmaul husna adalah Allah sendiri sebut dalam al-Quran bukan kita yang pandai-pandai sebut nama asmaul husna Allah yang brandkan dengan statement begitu dengan dalam apa dengan penjenamaan begitu tuan puan sekalian okey so tuan puan sekalian Ha, itu sebabnya lah di sebalik perkataan Husna yang kita bincang sebentar tadi. Tuan-tuan sekarang dapat capture tak? Dapat tangkap tak? Poin nombor satu, nombor dua saya nak kongsikan. Based on this tu lah daripada dua ayat yang kita buat sebagai model untuk nak bahaskan apakah maksud Husna. Dan tuan-tuan sekarang saya lupa juga nak bincang sebentar tadi perkataan isim tu pun ada ada buahnya juga pada perkataan asma ataupun isim. Bila sebut isim, kita sebut maksudnya adalah nama kan? Maksud bagi isim adalah nama. Itu yang biasa kita terjemahkan daripada makna isim. Tapi ketahui kata puan sekalian, pada isim itu, dia ada filosofi dia, dia ada falsafah di sebaliknya. Yang ni disebutkan dalam kitab ni, dia ada falsafah di sebalik perkataan isim itu sendiri. Okey. Isim, tuan puan sekalian, kalau kita kan, kalau kita keluarkan kata terbitan yang boleh keluar daripada perkataan isim tu, dia boleh keluar perkataan sama ataupun sam yang bermaksud tuan puan sekalian hina. Sam, sebab tu tuan puan sekalian pernah dengar tak uh, uh, yang kita ni kalau tuan puan sekalian kalau kita nak bagi salam kena sebut betul-betul. Jangan sebut assalamualaikum, assalamualaikum, kan. Biasa kaum Melayu kita assalamualaikum kan. Kalau assalamualaikum dia tidak ada lam tu dihilangkan. Sebab kalau kita sebut tanpa lam tuan puan sekalian, sam itu maksudnya celaka, hina, laknat itu maksudnya. Maka bila sam yang boleh keluar dari perkataan isim itu tuan puan sekalian maksudnya hina maka pada nama itu tuan puan sekalian dia boleh berlaku dua perkara yang pertama adalah mungkin akan berlaku aliyu dia akan dengan nama tu dia akan ditinggikan ataupun akan dimuliakan ataupun boleh berlaku asam boleh berlaku kehinaan dengan nama itu So nama ni tuan puan sekalian pada nama pada perkataan nama itu saja dia ada dua benda yang akan tertakluk pada nama barangkali boleh meninggikan seseorang, boleh memuliakan seseorang ataupun boleh menghinakan seseorang tuan puan sekalian. Ah, ha. so hari ini saya percaya saya dan tuan puan Sekirian kita semua ada nama. Sebab tu hari ini saya nampak ada tiga je gambar, ada yang lain tu semua nama je belaka tuan puan Sekirian, dekat dalam grup Zoom ni. Kan Khamisa, <laughs> Limatun kan. Macam-macam nama kita tengok dekat depan ni tuan puan sekalian. Poin saya nak bagi tahu adalah kita semua ada nama. Tapi ketahuilah pada nama kita itu sendiri, akan ada kebarangkalian kita akan pergi kepada dua benda tu tadi. Boleh jadi kita jadi mulia, boleh jadi kita ni akan dihinakan dengan nama kita sendiri. Sebab itu tuan-tuan pada pada pendengaran pada satu nama bila kita mendengar satu-satu nama tuan-tuan sekalian betul tak betul? -tidak? Contoh hari ni kan kita ada ramai kawan dan kawan-kawan kita semua ni ada nama belakang. Pernah tak tuan-tuan bila kita dengar nama kawan itu contoh disebut namanya uh, Liza, Shida ataupun Kak Alina contoh, kan? Bila dengar nama-nama itu, Kan pernah tak kita first kali ada terfikir, uh, kita teringat kebaikan-kebaikan orang-orang dengan nama itu. Contoh bila sebut nama orang tu kita ingat kebaikan orang itu tu puan sekalian. Kan apa tak? So ada orang ada ada masa bila kita dengar nama seseorang, kita ingat benda-benda yang baik je tentang nama itu. Kan? Hatta tu puan sekalian dia sampai terkesanlah benda tu sampai orang lain nama Liza pun ataupun orang lain nama Shida pun ataupun sesiapa nama yang ada kat sini tu puan sekalian, dia akan rasa macam okey orang yang nama macam ni ni mesti orang baik-baik. Faham tak? Dia sampai terkesan begitu. Tuan puan sekalian. Samalah tuan puan sekalian hari ni, betul tak? Terlalu kuat brand nama Ahmad dan Muhammad ni tuan puan sekalian. Asal nama Ahmad je, asal nama Muhammad je confirm muslim. Betul tak? Nampak tak? Terlalu kuat nama tu sendiri, sedangkan sebab karakter Muhammad tu terlalu kuat, karakter Nabi Muhammad tu terlalu kuat sampai orang yang nama Muhammad ni tuan puan sekalian, dia macam akan terpalit dengan nilai-nilai kebaikan pada nama itu. So itu yang dimaksudkan dengan makna pertama. So akan ada kebarangkian nama itu boleh menyebabkan kita mulia. Ha, kita mulia tuan puan Tapi tanpa kita nafikan tuan puan walaupun namanya cantik dan maknanya baik, tapi ada saja bila sebut je nama orang itu, nama sekian-sekian orang, tiba-tiba yang tergambar di kepala kita adalah perkara-perkara yang buruk. Perkara-perkara yang menghinakan nama itu. Contoh macam, mungkin dia ada pengalaman dengan orang yang nama Fulan bin Fulan. Dia ada pengalaman dengan orang tu nama Fulan bin Fulan, mungkin orang tu buat khianat dekat dia. Tapi sebab satu peristiwa itu tuan puan sekalian kita jadi orang kata mana skeptical dengan nama tu. Kita jadi macam tak boleh dengar. Kau jangan sebut nama tu. Pernah jumpa tak? Pernah dengar tak dialog ni kat dalam drama TV? Kau jangan sebut nama orang tu. Padahal nak sebut nama nak sebut orang lain. Tapi kebetulan nama dia sama dengan orang yang pernah buat khianat dengan dia satu ketika dahulu. Kau jangan sebut lagi nama tu. Aku tak nak dengar nama tu. Kau sebut sekali aku bunuh kau contoh tu drama TV lah ataupun sekalian dia kan macam terlalu melampau sangat kan drama TV tu kan sampai tak begitu kau jangan sebut lagi nama dia ha, jadi pada nama tu puan sekalian dia ada dua benda ni yang akan terpalit dengan nama okey apa tujuan saya benda ni tujuannya adalah tu puan sekalian bila kita semua adalah hamba Allah yang diberikan asma diberikan nama-nama atas setiap seorang daripada kita tu puan sekalian maka tanggungjawab kita adalah untuk memastikan nama yang telah dianugerahkan kepada kita, kepada kita itu menuju kepada yang nombor satu tadi. Iaitu apa tuan puan sekalian? Dia menghala kepada kebaikan. Dia menghala kepada kemuliaan. Sebab bimbang tuan puan sekalian, kita bawa nama yang cantik. Tiba-tiba disebabkan akhlak kita buruk, orang jadi benci pada nama itu. Sedangkan nama itu adalah baik dan dia akan mengakibatkan orang lain terkesan sama disebabkan perbuatan kita. Jangan disebabkan Syahmi sebagai contoh yang tak baik mengakibatkan ada orang nampak asal nama Syahmi je buruk. Sebab tu Taufan sekian minta maaf sebut eh. Kalau Taufan tengok dekat uh, uh, kalau Taufan uh, ada follow TikTok lah. Saya rasa dekat sini mungkin Taufan ada yang follow yang tak follow TikTok kan. Kalau dekat TikTok Taufan sekian dia ada satu trend dia kata okey kalau nak cari nama-nama lelaki yang paling setia carilah nama-nama ini dia pun keluar dalam 10 nama tap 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 tap, tak, tak. kan so nak kata tu pun sikit oh begitu maksudnya ada orang macam bila sebut pasal lelaki yang setia namanya begini sedangkan benda ni khurafat ya Tuan pun sekalian ada je orang nama lelaki tu tapi tak setia pun dekat dalam perkahwinan sebagai contoh kan kan patut dia kata kalau nak cari nama-nama lelaki yang curang sebagai contoh ah ni nama lelaki-lelaki tu tak, tak tu gitu tu pun sekalian jadi nak katanya nama ni terlalu signifikan dalam masyarakat sampai dia boleh create satu perception. Dia boleh create satu orang kata apa satu satu gelombang uh, sangkaan. Hanya dengan nama saja Puan sekian. Kan? So nak kata Puan sekian hari ni ketahuilah kita bila bawa nama kita dengan nama fulan-fulan nama sekian-sekian tu kita bukan bawa diri kita je tau. Kita adalah wakil kepada orang-orang yang sama nama dengan kita juga. Supaya apa? Eh, tepuk sekian gelak lah benda ni. Tapi betul. Kita adalah wakil kepada orang-orang yang bawa yang nama sama dengan kita. Jadi tugas kita adalah supaya nama kita itu tidak menimbulkan fitnah kepada orang lain. Kalau kita buat buruk, tiba-tiba nama orang lain itu sama dengan kita. Dia punyalah baik Tuan puan sekalian. Tapi tiba-tiba orang tu terpalit dengan kejahatan kita. Tak keteruk. So, sampai tahap Tuan puan sekalian, dalam nak menamakan anak selepas lahirnya anak Tuan puan sekalian, tiba-tiba sebab dia dengar nama orang tu, dan terbayang kepada apa, apa, perkara keburukan, nama tu cantik. Nama tu maknanya baik tu puan sekalian. Tapi kita teringat pasal aku ada pengalaman dengan orang ni dan nama-nama sebegini semuanya nama-nama yang gangster, yang jahat, yang samseng. Lalu dia kata aku tak nak namakan padahal nama tu punyalah cantik. Sejarah Islam pun mungkin nampak nama tu sangat bagus tuan puan sekalian. Tapi itulah umat-umat Islam pada hari ini banyaknya tuan puan sekalian dia hulu, dia ekstrem, dia tak fikir tuan puan sekalian dia ingat dia bawa nama dia saja tapi rupanya dia adalah wakil kepada orang-orang yang nama yang sama dengan dia tuan puan sekalian. Kan? Jadi nak kata begitu, tambah-tambah tuan puan sekalian, lagilah Allah Subhanahu Wa Taala pula bagi tahu aku ada nama dan asmaul husna dan kita semua tahu tuan puan sekalian, nama-nama Allah ni berdasarkan hadis. Sekurang-kurangnya nama-nama Allah ni ada seratus kurang satu. Ada 99 nama tuan puan sekalian nama yang disebutkan dalam hadis. Tapi kita kata sekurang-kurangnya lah tuan sekalian. Sekurang-kurangnya. Kita tak boleh kata okey absolutely Allah ada 99 nama. No. Kita kata sekurang-kurangnya. <laughs> sekurang-kurangnya. Allah itu ada 99 nama. Dan tuan sekalian nama-nama Allah tu kan semua husna kan baik-baik belaka kan? Jadi ada tak orang-orang kawan-kawan kita ataupun kenalan-kenalan kita yang namanya adalah datang daripada Asma'ul Husna? Ada tak ada? Ada kan? Ha, macam sahabat saya dekat Tadabur Center namanya Muhaimin. Ah ha, Muhaimin kan Ustaz Muhaimin tu kan? Muhaimin, ada orang nama Latif kan tuan, tu, -tuan sekalian. Jadi nak katanya ada orang yang dinamakan dengan Asmaul Husna. Jadi tanggungjawab dia tu lagi besar tuan, tu, -tuan sekalian. Dia jangan fikir sebab nama aku dah nama Latif, nama aku Muhaimin. Ha, tak. Dia kena faham. Dia sedang bukan sekadar nama ni saja sebab mak bapak dia yang bagi nama tu. Tapi dia kena sedar dia juga bawa nama Allah yang telah Allah sebut. Dianya adalah Husna. Jadi dia bertanggungjawab atas nama itu sebab dia kena jadikan diri juga sebagai husna, sebagai hasan. So rupa, -rupa yang tuan, tuan sekalian yang mendorong kita untuk kita berkelakuan baik pada hari ini bukan bukan semata-mata kita belajar ilmu agama. Benda tu penting. Tapi hanya pada tengok nama kita sendiri tuan-tuan sekalian, kita kena cuba bersikap dengan nama kita sendiri. Ah, tambah-tambah kalau asmaul husna lama kita tuan, -tuan sekalian, lagi-lagilah. Sebab itulah tuan, -tuan sekalian nak kita ni kalau boleh bila kita jumpa kawan-kawan kita yang nama dengan Asma'ul Husna antara adab yang boleh kita buat ataupun sekali kita sebut Abdu dekat depan tu kan Abdu sebab tu kalau kita nak namakan anak dengan nama Asma Allah Al Husna pun kita kena letak Abdul dekat depan tu sebab yang nama yang selayaknya nama-nama sebegitu selayaknya hanya pada Allah Subhanahu Taala sahaja kan Contoh macam Al-Aziz ataupun kita katakan Al-Hakim. Itu adalah yang maha bijaksana itu hanya, hanya nak Allah SWT. Dan hanya Allah saja yang berhak dikenali sebagai Al-Hakim. Jadi tu kalau kita nak namakan juga nama anak hakim ustaz sedap ustaz kan. So kita boleh buat macam mana? Letakkan Abdul dekat depan tu. Hamba kepada Al-Hakim. Kan? Hamba kepada Muhaimin. Ah ha, begitu tu puan sekalian eh. Oh, ada banyak komen dekat sini. Namun sekarang macam asal-asal sedap makni pun tak tahu. Wah, sama juga tu kan. Masalah pada hari tu. Masalah kita hari ni. Semua nak moden tapi tak tahu makna dia macam mana. Sampai nama dalam drama pun dia Ah, betul. Kan? Sebab tengok tu puaskan drama TV tu puaskan. Menarik Kak Liza, uh, Liza sebut macam ni kan. Nak kata ni tu puaskan. Nak kata ni sebab nama dekat dalam drama tu. Oh nampaknya suami-suami yang sangat setia kan. Contoh kan. Perempuan tu cantik dekat dalam TV tu puaskan. Oh kita pun kata hmm, menarik tu. Kan? Jadi tu puan sekalian, kita pun chop nama okey sebab tengok dalam TV nama dia cantik dan dia pun orangnya elok gitu kan kita pun ambil nama chop sebab nama drama dalam TV tak kira dah maksud apa tu pasal tengok orang tu bagus kita pun bagus terus tu pun okey Uh, tanggungjawab besar nak buat nama ini betul ha satu so, puaskan tanggungjawab ni besar. Lepas tu sahabat saya tu puaskan saya jumpa ada seorang sahabat saya ni. Dia ni tidaklah namakan anak dia dengan nama-nama Allah Al-Husna. Tapi dia namakan anak-anak dia ni dengan nama-nama nabi. Kalau ikut kan tempoh sekian okey je kita panggil Yusuf kan macam Pi Yusuf kan Ustaz Yusuf Arbain kan Yusuf kan. Apa lagi kita namakan anak kita Musa ke tempoh sekian. Tapi sahabat saya ni punyalah dia nak mem, apa apa uh, beradab uh, beradab, uh, beradab tempoh sekian maka tempoh sekian dia tak sekadar sebut nama adat dia Musa, Hud ataupun dia namakan anak dia Nuh tapi dinamakan dengan Abdullah. Uh, Abdullah. Dia kata Abdullah Musa. Abdullah Yusuf. Abdullah Nuh dia letak Abdullah hamba Allah Nuh uh, jadi nak kata ni tuan puan sekalian bila dia bawa nama ni dia bukan sekadar nampak nabi tu saja. tapi dia kena ingat aku ni hamba kepada Allah Kadang-kadang uh, orang terlalu bertabaruk dengan nama Nabi Tapi lupa tuan puan sekalian Keberkatan tu datang daripada Allah juga Jadi sebab itulah dia letakkan Abdullah Dekat depan tu Dia bukan sekadar trend Letak nama Abdullah untuk semua anak Tapi dia kata Fasafah ni sebagai penamaan Anak Abdullah Musa, Nuh dan sebagainya itu Sebab dia nak beradab dengan Tuhan uh, Sebab Walaupun Musa tu hebat tapi Musa tu still hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah. Ha, itu antara sebab kenapa dia letak begitu. Okey, poin saya nak bagi tahu adalah saya rekap balik kenapa saya nak buat poin tentang asma dan isim tadi. Tujuan tujuannya adalah untuk kita sedar kita ni bukan sekadar bawa nama tu untuk diri kita je. Kita adalah wakil kepada orang-orang yang nama dengan yang sama dengan kita. Tuan-tuan sekalian. Supaya elakkan jadi fitnah. Ha, elakkan jadi fit fitnah. Okey. Ha, jadi tuan sekian sekalian itu adalah perbahasan kepada statement ataupun frasa asma Allah al-husna. Jadi tuan puan sekalian sekarang ni kita nak tahu jugalah. Okey, apa ke kelebihan kita mentadabbur ataupun kita mengetahui benda-benda uh, yang melibatkan asmaul husna sebab kita sekarang nak tadabbur ayat-ayat yang melibatkan nama-nama Allah ni. Jadi apa kepentingan kita tahu benda tu? Okey, jom tuan puan sekalian kita dengar satu hadis sahih tuan puan sekalian yang diriwayatkan uh, oleh Imam Bukhari dan status hadis ni adalah status hadis ni sahih tuan puan sekalian. Hadisnya berbunyi tuan puan sekalian, inna tis'atan wa tis'ina isman. Mi'ata illa wahidan man ahsaha dakhala jannah Okey, sesungguhnya bagi Allah itu ada 99 nama. Ini ada sahih eh tuan puan sekalian. Sesungguhnya bagi Allah itu ada 99 nama. Mi'at mi'ah illa wahidan. 100 dan dikecualikan 1 maksudnya 100 tolak 1 lah tinggal 99. Dan apakah fadilat daripada, daripada pada hadis ini man ahsaha dakhalal jannah. Ha okay, kita puaskan dengan baik babe eh. So ada yang menerjemahkan man ahsaha ni sesiapa yang menghafalnya dakhalal jannah dia akan masuk syurga. Ha jadi kita puaskan kita kata Ui menarik ni. alhamdulillah kita dah ada nasyid dan asmaul husna alhamdulillah saya hafal ke-99 nama Allah Subhanahu SWT berterima kasih. Terima kasih pada nasyid tu sebab saya dah hafal. 99 nama Allah. Adakah saya boleh kata Ustaz Alhamdulillah saya dah boleh masuk syurga? Sebab so, berdasarkan hadis ni, fadilat orang-orang yang asaha, as yang dikatakan yang selalu diterjemahkan sebagai menghafal, maka dia akan dapat masuk syurga. Uh, jadi tuan puan sekian kena dengar baik-baik. Ramai orang kata asaha as itu maksudnya adalah menghafal. Dan inilah pun tuan-tuan saya selalu diperdengarkan oleh ustaz-ustaz ustaz ustaz saya tuan-tuan waktu sekolah, sekolah rendah dulu. Kenapa nak kena nasyidkan Asma'ul Husna ni? Jadi ustaz-ustaz kita dekat depan tu bagi tahu siapa yang hafal nasyid ni ataupun yang hafal Asma'ul Husna ni, maka dia boleh masuk syurga. Kita pun duk pakai apa lah tuan-tuan masa tu. Eh, tapi tuan-tuan kalau baca tanpa nasyid, oh, mesti macam confused sikit. <laughs> dia kena baca dengan nasyid juga kan. Eh? Kalau baca tanpa nasyid, kita jadi blur. Cuba tanya apa lepas Jabbar? Apa lepas Latif? Ah kita tak tahu dah. Kan? Tapi kalau nak yang pasal insya-Allah boleh boleh sambung. Okey, jadi nak kata tuan puan sekalian, adakah tepat kita mengatakan ahsaha itu maksudnya adalah apa? Maksudnya adalah menghafal. Jadi tuan puan sekalian, para ulama kita dalam kitab ni pun ada sebut tuan puan sekalian, bila sebut ahsaha tahlilnya, analisis pada perkataan ahsaha ni sekurang-kurangnya maksudnya ada tiga. Ha, Sekurang-kurangnya maksud tiga Ya sekarang ni saya nak tambahkan sebab sekalian, Untuk stay in this class Untuk terus menerus bersama Dekat dalam kelas ni Sebab topoan sekalian kita ni Sedang melakukan salah satu Daripada tiga makna asaha as Dekat dalam ni Dan mudah-mudahan Kita bila boleh buat satu tu Allah telah mengkategorikan Kita topoan sekalian Sebagai calon ahli syurga InsyaAllah Sebab Nabi dah sebut macam ni Maka tu puaskan kita kata eh takkanlah ustaz dengan buat macam tu tu pun dapat masuk syurga. Tu puaskan kena faham gini. Kalau kita kita dengar hadis-hadis yang melibatkan fadail, melibatkan fadilat, kita selalu rasa macam eh tak masuk akal lah buat macam ni je dapat macam ni. Contoh hadis sahih berkenaan berkenaan dengan sayyidul istighfar. Tuan puaskan pernah dengar tak? Siapa yang melakukan sayyidul istighfar, kalau dia lakukan pada siang hari, kalau dia mati malam tu dia akan masuk syurga. Siapa yang mengamalkan di petang hari, kalau dia meninggal siang tu Puaskan malam tu dia akan masuk syurga. Kita kata, takkanlah amalkan sayyidul istighfar saja dapat masuk syurga. Bila kita dengar hadis-hadis fadail tu puan sekalian, fadilat-fadilat sebegini, hadis-hadis ini tujuannya adalah untuk nak bagi tahu inilah rahmat Allah kepada manusia. Inilah rahmat dia. Kita mungkin kata, eh tak masuk akal. Itulah rahmat Allah memang tak masuk akal. Boleh faham tak? Rahmat Allah ni memang tak masuk akal. Kita kata, takkanlah buat benda ni dia dapat begitu. Ya betul. Begitulah keadaan dia. Nabi berusaha keras sampai dalam hadis pun Nabi nak bagi tahu pasal benda ni supaya supaya manusia nampak, umat dia nampak memang Allah tu punyalah baik kau buat macam tu je Allah boleh bagi rahmat sebesar itu. Sebab tu dalam Quran pun Allah proof, Allah buktikan tuan-tuan sekalian. Contoh bila kita baca uh, ayat-ayat berkenaan dengan orang-orang yang beriman tapi dia beriman secara sembunyi-sembunyi. Dia tidak jaharkan keimanannya. Secara asalnya kita kita akan kata tuan-tuan sekalian, "Elah pengecutlah tu, beriman senyap-senyap tak nak isytiharkan keimanan. Kita nampak burukkan kan pada orang macam ni kan? Dia beriman senyap-senyap sebab takut terkantuk dengan dia punya tuan. Tapi Allah kata untuk makluman orang-orang yang boleh yakhshaw narabbahum bil ghaib. Orang-orang yang mampu takutkan Allah dalam keadaan tidak terlihat oleh manusia lain, kata Allah Subhanahu wa taala, aku telah menyediakan untuk mereka maghfiratun, keampunan. Wa ajrun kabir dan Allah sediakan juga untuk mereka tuan sekalian pahala-pahala yang besar itu jadi gaul pala tu puas ke orang yang beriman sembunyi-sembunyi pun dapat magfirah dan ajrun kabir dapat keampunan dan pala yang paling besar kalau itulah bahagian untuk orang yang beriman secara sembunyi-sembunyi takut pada Allah sembunyi-sembunyi agak-agak orang yang takutkan Allah secara jahar besar-besaran tu puas ke besar tak lagi fadilat Allah nak bagi pada mereka Allah berusaha keras nak bagi tahu yang Allah tu sangat baik pada manusia so bila kita baca ayat ni As-saha boleh mata dapat masuk syurga dapat asah pada nama Allah tu dapat masuk syurga memang layak memang benda tu logik tu sekian sebab Allah sangat-sangat pemurah kepada hamba-hamba dia cuma kita nak tengok apa tiga makna yang digariskan oleh para ulama analisis para ulama tentang maksud ihsa ataupun kita sebut sebagai Ahsa dalam hadis ni okey makna yang pertama tu sekian adalah bagi bagi perkataan ahsa mana pertama adalah al-hifz hifz iaitu hafal So, memang tak dapat dinafikan tu puan sekalian ada para ulama yang bersetuju makna ahsa ini maksudnya hafal. berdasarkan dalil tu puan sekalian dalam surah al-jin ayat yang ke-28 Allah telah sebut perkataan tu wa ahsa kullasyai'in adada jap tu puan sekalian kalau ada surah tu kita boleh tengok sekejap okey <coughs> surah al-jin ayat ke-28 ni eh, tu puan sekalian surah al-jin ayat 28 ayat terakhirlah terpuas sekalian ayat terakhir okey so dalam ayat tu Allah sebut wa anna uh, mana ni betul tidak 28 ni surah al jin kan ah betul dah eh uh, eh bukan kenapa silap oh so dalam ayat ni tersilap ni so kita kena cari ayat ni puan sekalian kitab ni tersilap rakamkan ayat oh bahaya juga ni eh betul lah Ibatlah eh, tu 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 tu. Saya tersilap tempat sekian Allahu akbar. Saya pula kata kita ni silap. Saya silap. Astagfirullah azim. Ayatnya tempat sekian berbunyi liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihim wa ahsa kullashay'in adada. Okey, cuba tengok tempat sekian maksudnya apa dekat sini eh. So disebutkan terjemahan dekat sini kalau ikutkan konteks sebelumnya ada cerita pasal uh, pengetahuan kepada perkara ghaib patu ada cerita pasal uh, ayalah perkara lah, tuan ataupun sekalian So Allah pun sebut dalam ayat terakhir surah al-jin, rasul-rasul itu telah menyampaikan perutusan-perutusan Tuhan mereka dengan sempurna. Padahal ia memang mengetahui, uh, memang mengetahui dengan meliputi meliputi segala keadaan yang ada pada mereka. Kalau kita tengok terjemahan kat sini serta ia menghitung tiap-tiap satu persatu Uh, keadaannya tetapi ataupun sekian bila kita tengok tafsiran apakah yang dimaksudkan wa ahsa kullasyai'in adada ni apakah yang dimaksudkan menghitung satu persatu ni maksudnya Allah bagi tahu apa yang dilakukan oleh manusia itu dan apa yang disampaikan oleh rasul-rasul itu dengan sempurna itu ataupun sekian kata Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan ingat satu persatu uh, ada tafsiran mengatakan ahsa itu bila sebut hitung hitung dekat situ bermaksud ingat jadi sebab itu ada para ulama berdasarkan dalil ayat itu wa syai'in adada yang juga bermaksud hafal dan ingat maka ada yang mengatakan hadis nabi yang dikatakan masuk syurga tu tentang asma Allah ustaz tu bagaimana? Asaha As tu adalah maksudnya hifz iaitu lah maksudnya hafal. So ada para ulama kata hafal lah. So siapa yang hafal maka dia akan dapat masuk syurga. itu adalah analisis ataupun makna pertama daripada para ulama. Yang ni di diambil daripada kitab ataupun sekian. a jadilah uh, Fathul Bari antara yang bersetuju dengan pendapat ini ataupun sekalian ada daripada kitab Fathul Bari. Ah kitab yang menukilkan maksud ahsa itu maksudnya hafal. Ah uh, okay. itu satu. Yang kedua ataupun sekalian adalah al-ithaqah. So apakah maksud ahsa pada makna yang kedua selepas al-hifz yang kedua pendapat kedua adalah al-ithaqah. Al-ithaqah ni ataupun sekalian bermaksud apa? Ithaqah ni maksudnya kita experience dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai experience. Maksudnya bila kita dengar nama Allah Subhanahu Wa Taala tu, kita experience sendiri makna pada nama tu. Contoh bila sebut Ar-Rahman. So kita rasa macam, "Oh, saya betul-betul rasalah Allah tu Ar-Rahman." Ah ha, gitu. Kita experience dengan nama tu. Bila kita Allah tu Maha Tinggi, kita experience semua, "Oh, betul-betul lah Allah tu Maha Tinggi." Faham tak? Experience, pengalaman. Ittaqah tu bermaksudnya pengalaman tu sekian. Kita mengalami sendiri. Ah ha, kita mengalami sendiri. Dan pendapat ini tuan-tuan sekalian dikeluarkan oleh Khattabi dalam kitabnya Syadnud Du'a. Dia kata uh, untuk uh, apa dia kata uh, memang kita pada hari ini khususnya dalam berdoa lah pendapat daripada Al Khattabi ini mengatakan dalam kita berdoa kan kita selalu bila kita berdoa tu kita memilih nama-nama Allah untuk diletakkan di hadapan tu sebelum kita nak nyatakan hajat kita. So kalau kita nak minta pertolongan di sudut rezeki kita akan sebut ya Allah ya Razak. Nampak tak? Ya Allah, Ya Razak. Kenapa kita pilih nama tu? Sebab kita tahu dah, kita mengalami sendiri sebab Allah itu bersifat Ar-Razak, maka kita nak minta rezeki. Nampak tak? Pengalaman. So pengalaman tu yang telah menyebabkan kita punya cara kita berdoa tu, kita akan pilih nama-nama tertentu. Kan? Untuk diletakkan di awalnya. Ha, jadi itu maksud yang kedua. So itaqah, maksudnya kita mengalaminya. Ha, itu maksudnya itaqah mengalami keadaan itu ataupun kita mengalami nama-nama itu dalam kehidupan kita itu adalah yang ke yang kedua so, ataupun sekalian mengalami eh mengalami itu adalah keyword untuk yang kedua punya pendapat pendapat yang ketiga ataupun sekalian adalah al-aqlu wal ma'rifah -ma al-aqlu wal ma'rifah -ma bermaksud apa ataupun sekalian kita menghubungkan nama Allah pada keadaan-keadaan tertentu kalau tadi kita experience by ourselves. Tapi yang ketiga ni Tuan Puan sekalian, nama-nama itu kita hubungkan dengan keadaan-keadaan tertentu. Contoh Tuan Puan sekalian, bila kita kita tengok lautan, cantik terbentang luas depan mata kita Tuan Puan sekalian. Lalu kita pun menggunakan ya Allah ya bari. Contoh, kita kata gitu kan. Allah bari, ya itu kan. Allah ya bari. Ya Allah, kita sebutlah dengan nama-nama yang lain. Kalau kita rasa macam kita rasa macam disayangi disebabkan kita tengok tu puaskan ciptaan Allah yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahuwataala itu Allah tumbuhkan dengan cantik satu persatu ya Allah ya Rahman apa tak kita menghubungkan sebab akal ni al-aqlu bukan bukan bermaksud kita ni kita ni berakal boleh berfikir tapi al-aqlu adalah menghubungkan sesuatu dengan sesuatu sebab akal iqal adalah hubungan ikatan So orang yang menggunakan akal adalah orang yang berkemampuan untuk nak connecting between the two dots Dia menghubungkan di antara dua titik So dia tengok, dan dia, dia tengok sesuatu, so ada objek di depan mata, ada orang yang melihat Jadi ada dua kat situ tuan tuan sekalian Jadi bila mana orang yang melihat tu menghubungkan dengan apa dia lihat tu dengan dia, dia kembali kepada Allah Taala Itulah maksudnya orang yang berakal kan contoh bila Allah tegur Allah kata, wahai orang Arab, aku turunkan Quran tu dalam bahasa Arab. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Aku kan turunkan kitab Quran ni dalam bahasa kamu. Kenapa kamu tak boleh nak buat relationship? Itu maksud ayat ni. Afala ta'qilun dekat situ bukan maksudnya bukan kenapa kamu tak fikir, bukan sebab tak fikir, tapi Allah kata kamu tak boleh buat kehubung kait. Patutnya dalam bahasa kamu mudah untuk difahami, so should be kamu boleh buat relationship ayat-ayat tu dengan diri kamu. Supaya akhirnya kamu boleh berjumpa ataupun kamu boleh buat hubungan apa yang kamu tengok depan mata kamu tu dengan Allah. Itu maksud ayat ni. So ta'kilun, iqal ataupun akal bermaksud berhubungkan sesuatu dengan sesuatu. Jadi bila kita dengar nama Allah Subhanahu mampu tak kita hubungkan nama Allah tu dengan sesuatu? Ah, ha, contoh begitu. Ha, jadi itu adalah keadaan atau, atau makna yang ketiga, pendapat yang ketiga bila sebut tentang perkataan ahsa. Jadi tuan, tuan sekalian, kita nak pilih yang mana ni? Hafal ke? Mengalaminya sendiri ke? Ataupun kita nak menghubungkan nama tu dengan situasi yang kita lalui ataupun situasi yang kita tengok berlaku depan mata kita. So kita nak pilih yang mana? Satu, kedua, ketiga. Kalau boleh tuan, -tuan sekalian, ambil tiga-tiga. Hafal pun ya, mengalami pun ya, yang ketiga tu puaskan menghubungkan punya. Okey, makrifat tadi kan kita kata al-aqlu wal makrifah. Al-aqlu tadi menghubungkan. Makrifah, saya lupa nak sebut makrifah. Makrifah ni adalah tu puaskan kita acknowledge. Kita me'i'tiraf. Kita memperakui. Itu maksudnya makrifah. Kita memperakui, me'i'tiraf bahawasanya Allah lah selayaknya untuk diletakkan dekat sini. Contoh kan kita tengok macam tadi kita ambil contoh tadi. Keindahan lautan, keindahan keindahan tumbuh-tumbuhan yang Allah cipta maka bila kata-kata contoh kita letak kita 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 hubungkan ah ini Allah yang cipta. So kita hubungkanlah benda tu. So kita pun makrifah. Kita kata tak ada yang layak dah untuk kita letakkan pengiktirafan ini hanya pada Allah je yang layak. maksudnya tu puan sekalian, dia macam menghalakan apa setiap sesuatu perkara yang kita lalui dalam kehidupan ni, dia akan sentiasa kita iktiraf Allah dalam dalam apa juga keadaan. Kita tak pernah downgradekan Allah dan tak pernah kita letakkan Allah tu di belakang. So, so, sentiasa Allah itu dikenali dan sentiasa Allah itu diiktiraf dalam apa jua keadaan. Dengan nama-namanya tadi. Uh, contoh, bila kita tengah belajar ataupun sekarang tengah belajar-belajar belajar, kita rasa macam kita banyak dapat pengetahuan. Dalam sebuah kelas pun kita uh, dan dalam, uh, dalam, sebuah kelas kita nampak ada orang yang sangat cerdik dengan ilmu yang dia pelajari. Kan? Lalu kita mula nak mula uh, dah mula untuk merasakan eh, eh cerdiknya orang ni kita nak mula memuji orang yang dilihat cerdik tu ataupun orang mula nak memuji kita sebab kita cerdik ataupun sekian. Tapi no, bukan sekadar al-aqlu kita kena hubungkan oh kecerdikan tu Allah yang bagi. Bukan sekadar hubungkan? Oh, Al-Alim ustaz. Ha, kita bukan sekadar menghubungkan tapi kita kena acknowledge dengan nama apa? Allah al-Alim. Ah, ha. so begitu. So kita kata acknowledge maksudnya tidak akan ada position paling tahu dekat dalam kelas ni hanya Allah je yang kita kena letakkan sebagai yang paling tertinggi yang perlu kita iktiraf, dia yang paling tahu. So secerdik mana pun kawan saya dekat dalam kelas, sehebat mana pun saya tahu saya tahu banyak benda, saya kena tahu, saya kena hubungkan Allah yang paling let, paling layak dekat posisi ni dan saya kena acknowledge Allah yang paling tepat dekat posisi. Ha, ah, tinggi sikit bahasa ni tuan-tuan Kan? Tapi harapnya fahamlah. Kan? So ini adalah tiga benda yang melibatkan asal So orang yang mampu hafal, orang yang mampu experience dan orang yang mampu untuk menghubungkan serta mengiktiraf Allah dekat apa je situasi dalam kehidupan, Maka orang itulah tuan Puan sekalian sedang mendapat jalan dan sedang di shortlistkan untuk menjadi penghuni syurga. So fadilatnya adalah siapa yang asaha as man asaha as dakhalal jannah dapat masuk syurga. Jadi agak-agaknya lah tuan-tuan sekalian yang kita tengah buat sekarang ni tadabbur ayat-ayat asmaul husna kita tengah buat yang mana satu eh? Kita tengah buat hifz ke itaqah ke al-aql wal ma'rifah. -ma kita tengah buat yang mana agak-agak? saya target tuan sekalian saya target yang kita akan buat dalam perbincangan tuan, -tuan sekalian nombor 2 dengan nombor 3 tu kan tapi tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, basically lepas tadabbur akan berlaku tazakkur betul tazakkur kan tuan, -tuan, tuan sekalian antara benda yang kita sebut sebagai tazakkur adalah kita jadikan ayat tu sebagai pedoman dan kok mana pun untuk mempedomankan ayat tu kita kena buat apa kita kena hafal lah so kita serampang dua mata lah walaupun dalam perbincangan tu banyak kepada nombor 2 dengan nombor 3 untuk kita experience untuk kita meletakkan Allah at the right place kan kita menghubungkan Allah dan apa juga keadaan letakkan Allah at the right place maka tuan puan sekalian cubalah untuk pergi al hifz kan okay. nak hafal total ayat ke ustaz mau kalau ayat tu panjang ustaz tiga baris oh macam mana ustaz tak dan nak ngapai so at least tuan sekalian kita ingat nama Allah tu dan kita tahu maknanya itu sekurang-kurangnya Hifz yang kita nak tuju kita tengok nama tu so kalau kita sebut je nama tu contoh macam uh, ghafar, kita tahu dah maksud dia apa benda bila sebut rahman kita tahu dah maksud dia macam mana at least hafal nama tu deh kita hafal nama tu so itu adalah analisis di sebalik perkataan ahsa uh, yang kita sebutkan tentang fadilat nabi kata siapa yang hafal 99 nama Allah ini dia akan dapat masuk syurga dan ahsa tu pada tiga makna tadilah so tak puaskan jangan fokus pada hafal saja pergi kepada nombor dua dengan nombor tiga tak puaskan so far so good dapat tangkap setakat ni okey eh So tuan sekalian, yang seterusnya yang saya nak bincangkan dengan tuan sekalian adalah berkenaan dengan bagaimana kita nak beriman dengan Asma'ul Husna. <tik> nak beriman dengan Asma'ul Husna. Kita semua tahu kita kena beriman kepada Allah. Tapi jarang-jarang kita nak beriman, kita disebutkan untuk beriman dengan Asma'ul Husna. So, beriman kepada Allah juga bermaksud kita kena beriman dengan nama, dengan apa? Dengan Asma'ul Husna. Betul? Kita kena beriman dengan Asma'ul Husna. That is very important untuk topos kena ada asas ini supaya lepas ni kalau kita baca apa saja ayat yang melibatkan asma'ul husna, kita sudah ada this kind of idea. Okay, kalau tadi saya kata ada tiga point kan untuk pendapat uh, apa asa untuk beriman kepada nama-nama Allah ni juga ada tiga cara. Uh, yang ini digagaskan oleh banyak kita lah Tepuan sekian sekalian. Ibn Taymiyah pun ada sebut uh, Allah Subhanahu Wa Muhammad uh, so banyaknya Ibn Taimiyah lah di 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 di, petik dekat sini. Uh, Ibn Taymiyah. So banyak rujukan daripada Ibn Taimiyah. So Tepuan sekian sekalian ada tiga cara untuk kita tunjukkan cara untuk kita beriman kepada nama-nama Allah ini. So ada tiga cara eh tuan-tuan sekalian. So boleh catat dan mungkin boleh aa, boleh sebut kepada orang lain. Sebab bila kita sebut so, benda ni, dia akan membantu kita untuk oh, macam ni, saya kena tengok pada ayat-ayat Allah yang aa, melibatkan asma husna, okey. So nombor satu beriman dengan asmaul husna. Saya laju sikit tak apa tuan-tuan sekalian eh. Sebab masa dah makin suntuk. <laughs> saya pun sebabkan. Saya pun pasal masa dah tak banyak. So saya kena laju sikit. So tuan-tuan sekalian, tiga cara. Yang pertama, tuan-tuan sekalian adalah untuk beriman kepada Asma'ul Husna, nombor satu adalah bila kita baca saja nama-nama Allah pada satu-satu ayat Al-Quran, kita kena isbat ma isbatihillahi wa rasuli. Apa maksud dia ni? Iaitu bila kita dengar je ada nama Allah dalam ayat tu, kita kena teguhkan, kita kena kuat lagi, kuatkan lagi nama-nama Allah ini seperti mana Allah kuatkan namanya dan Rasul menguatkan nama Allah itu sendiri. Apa maksud kuatkan nama dia ni? Isbat ni maksudnya mengukuhkan ataupun menguatkan. Dia maksudnya begini. Kadang-kadang, tu puan sekian, kita kena tahu nama Allah tu pun dan cara Allah present tu pun dah memang cukup kuat dah untuk menguatkan nama Allah. Allah tak pernah lemah pun kalau ada orang yang uh, tak suka ataupun tak nak ambil dan tak nak beriman kepada nama Allah ni. Allah memang sedia kali kuat. Tapi tanggungjawab kita, bila kita membaca nama Allah itu tu puan sekian, kita sendiri kena jadi orang-orang yang menguatkan nama tu. Faham tak? Tak faham contoh bila kita sebut Allah itu berkuasa pada statement Allah itu berkuasa tuan, -tuan sekalian memang dah kuat dah statement ni sesungguhnya Allah itu al aziz kuat dah tuan, tuan sekalian so kita pun sudah ada gambaran yang Allah tu sangat kuat dengan nama Allah al aziz tu sendiri tapi kita manusia kita kena bila nak bercerita pasal nama Allah yang kuat ni kita kena bawa idea idea yang tak kisahlah melampau pun tapi kita nak bagi tahu Allah tu memang memang, memang maha kuat ada faham tak statement itu sudah kuat. Tapi hamba bila nak cerita pasal Allah tu kuat, bawalah idea-idea yang memang menggambarkan Allah tu kuat. Faham tak? Allah tak perlukan pun kita mengisbatkan ataupun kita tolong kukuhkan nama tu. Tapi cara kita beriman dengan ayat tu adalah saya kena strengthen that nama sebab memang saya terkesan dengan nama tu sebab memang Allah tu maha kuat. Dia macam inilah. Okey, lagi bagi contoh analogi lagi mudah nak faham. Contoh kan? Kita semua tahu orang semua cakap dia tu cantik. Kan? Dia tu cantik. Tapi tuan puan sekalian, pada stigma orang orang kata orang tu cantik. Itu stigma orang. Dia tu cantik. Tu je stigma orang. Dia tu cantik. Dan kita pun nampak orang tu memang cantik. Tapi bila tiba kita nak cerita pasal kecantikan orang tu, kita pun tambah, "Wei, cantik dia ni, oi. tak ada orang boleh challenge." Nampak tak? Tu tambah statement tambahan tu. Cantik dia oi. tak ada orang boleh challenge. Cantik dia tu ush, ush, ush. Nak katanya kalau ambil Miss Universe Letak sebelah dia cantik dia lagi daripada Miss Universe Contoh Nampak tak? Statement tadi Orang ramai dah pernah akui dah Dia cantik Semua dah tahu dah Dia memang cantik Tetapi sebab kita tambahkan lagi Poin-poin yang lain eh, Letak Miss Universe Letak orang paling cantik sebelah dia Dia cantik lagi Ah ha, Begitu So isbat dekat situ bermaksud kita menambah-nambahkan lagi poin untuk memperlihatkan Allah tu berkuasa. Contoh, bila kita baca satu ayat tu puan sekalian, ayat tu cerita pasal Allah tu berkuasa. Contoh eh, contoh contoh contoh. Uh, kita baca ayat wattaqullaha wa'lamu wa annallaha <tell> bikulli shay'in alim. So kita nampak nama Allah dan nama Allah dalam ayat ni, Allah itu Maha mengetahui tiap-tiap sesuatu. Itu statement Allah. So kita percaya Allah memang tahu tiap-tiap sesuatu. Tapi kita kita isbat dengan cara macam mana? Kau nak tahu tak? kalau kita buat tersembunyi sekalipun Allah tahu. Nampak tak kita mengukuhkan statement tu? Statement Allah cuma Allah Maha tahu tiap-tiap sesuatu. Bila kita explain kita kata Allah ni kita buat tersembunyi pun Allah tahu. Kita bagi ceruk mana pun Allah tahu. Kan? Kita tengah sorang-sorang pun Allah tahu. Nampak tak? Kita sedang isbat nama Allah itu sendiri. Kita mengukuhkan. Dato' Pos kan kena faham tau. Bila sebut benda ni, Jangan pula kita beranggapan yang nama Allah tu perlu diisbatkan oleh manusia. Tu salah akidah kita tu. Manusia kalau tak isbatkan nama Allah pun depan sekalian, Allah tak terkesan apa pun. Allah langsung tak tergugat dia punya position sebagai Tuhan kalau kita tidak isbatkan nama dia. Tapi sebab kita sebagai seorang hamba, bila kita sebut tentang macam mana kita nak beriman dengan nama-nama Allah, nama-nama Allah ni, so nombor satu cara kita beriman adalah bila dengar je nama Allah, isbatkan dengan benda-benda realiti yang kita lalui pada hari ini. Uh, sebab Allah sebut secara sefihnya, Allah maha tahu tiap-tiap sesuatu. So macam mana kita isbatkan, kukuhkan dengan statement-statement yang, -statement yang lebih kita kita fahami. Yang mungkin kita lalui dalam kehidupan kita. Allah tahu apa yang kita buat secara tersembunyi dan sebagainya. Nampak tak? sebelik so, kita kata innallah apa kita kata innallah bikullisyaikin alim Allah Maha tahu tiap sesuatu kita kata aku ni mungkin ada banyak benda aku tak tahu aku bidang medical so uh, contoh aku bidang agama aku tak tahu bidang medical punya field so Allah tahu nampak tak jadi kita kata aku akan ada benda aku tak tahu tapi Allah tu tiap tiap sesuatu semua subjek semua topik semua fakulti punya subjek dia tahu belak ha, itu adalah uh, cara kita isbatkan nama ini so fah faham So bila kita berlalu je ayat ayat ah, tu tuan puan sekalian, ini cara dia. Sebab kita nak nak tadabbur kan. So apa kesan pada hati untuk kita lalu ayat-ayat berdibakan asma husna? Ni isbatkan benda tu. Kita isbatkan nama Allah supaya kita nampak tu betul-betul makna ah, makna nama yang kita baca tu betul-betul kita nampak Allah bersifat dengan sifat sedemikian. Itu isbat. Ha, itu isbat. Sampai kita rasa terkesan dengan benda ni. Okay, itu nombor satu. Eh. So, itu cara kita beriman. Nombor satu. Nombor dua, tuan-puan sekalian, i'tiqadihim anna asma'ul asma' Allah hakullaha husna wa sifatih kullaha kamilah aliyyah okey apa maksud dia i'tiqad berkeyakinan anna asma' Allah ha kull okay, asma' Allah kulla asma Allahu, kullaha husna sesungguhnya nama-nama Allah itu setiapnya adalah husna semuanya adalah baik-baik wa sifatuhu kullaha dan sifat-sifatnya semuanya kamilah adiyat. Ha, apa maksudnya? Kita yakin nama Allah tu baik tu satu. Yang kedua tu, statement kedua tu yang paling penting. Iaitu bila kita dengar sifat-sifat Allah pada nama itu, kita yakin sifat Allah itu adalah sempurna tahap tinggi. <laughs> sempurna tahap tinggi. Faham tak? So bila kita lalu Allah itu mengetahui, sebagai contoh ayat tadi Allah itu maha mengetahui. Maksudnya Allah punya level tahu tu sempurna tahap tinggi. Kamilah alian. Kesempurnaan yang level tinggi punya. Maksudnya tidak ada langsung yang tak ada apa yang yang terlepas pada pengetahuan Allah Subhanahu Kita ni profesor paling cerdik kat dunia tu pun sekalian, akan ada benda dia tak tahu. So cara kita melalui ayat-ayat dengan nama Allah ni Tuan puan sekalian kita kena ada i'tiqad bahwasanya Allah tu nama baik dia memang baik dan nama Allah tu adalah kebaikan dan sifat yang ada pada nama baik itu di tahap kesempurnaan yang tertinggi. kesempurnaan yang tertinggi Tuan puan sekalian. Okey. So itu cara kita melihat ayat ni. Maksudnya tidak akan ada Tuan puan sekalian yang boleh overtake nama tu. Contoh kalau baik, Allah tu baik sebagai contoh. Allah itu baik. So bila kita kata Allah tu baik tu puan sekalian, maksudnya kebaikan Allah tu tahap kesempurnaan tertinggi. Maksudnya tidak akan ada kebaikan yang boleh challenge kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya itu poin ketiga tu puan sekalian sebab daripada poin kedua ni membantu poin ketiga. Poin ketiga. So nombor dua ni tu puan sekalian dia dia, dia sekadar terhenti pada i'tiqad saja, keyakinan. Yang nama Allah itu adalah sifat-sifat uh, yang baik dekat dalam nama itu adalah kesempurnaan tahap tinggi. Dia sekadar i'tiqad. So yang pertama kita isbat. Yang kedua kita membina keyakinan, i'tiqad. Yang ketiga ni tuan-tuan sekalian lebih kepada tindakan. So tindakan kita lepas kita ada i'tiqad apa benda? Yaitu tanzihul bari uh, tanzihul bari tabaraka wa ta'ala ani tashbih wa tamthil wa kull sifatin nas. Yaitu apa tuan-tuan sekalian? Yaitu kita berjaga-jaga bahwasanya Allah itu tidak tashbih, tidak menyerupai wa tamsil dan tidak seakan-akan dengan sifat-sifat manusia. Ah. So bila kita dah ada i'tiqad ya Allah tu ada nama dan sifat yang kesempurnaan tahap tinggi, maka kita datanglah nombor tiga iaitu kita mempercayai yang Allah itu laisaka mislihi syai'in. Dia tidak akan sama dengan makhluk-makhluk lain. Dia tidak akan berlaku tasyabbuh, dia tidak akan berlaku mirip dan dia tidak akan berlaku Tamsil Dia tidak akan berlaku Seakan-akan pun Dengan makhluk-makhluk lain Faham tak? So kebaikan Allah Tak boleh dibandingkan Sebab Allah punya kebaikan tu Adalah kesempurnaan tertinggi Dan tidak ada benda Yang layak dibandingkan Dengan Allah punya kebaikan Dengan Allah punya pengetahuan Dengan Allah punya kekuasaan So itu antara sikap Dan iman kita Yang perlu kita bawa Sewaktu kita melalui Ayat-ayat asma Allah Al-Husna kita baca wallahu ghafurur rahim so bila kita katakan contoh macam selalu tak kita dengar statement macam ni bila kita kita baca ayat Allah tu maha mengampun lagi maha mengasihani kan kita baca statement tu kita kata kita tahu yang Allah tu maha maha pengampun maha mengasihani tapi pernah tak kita jumpa orang-orang yang selalu keluarkan naratif-naratif sebegini contoh dia kata macam mana Allah ni ampun ke dosa saya ni nampak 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 Allah ni betul ke boleh ampunkan dosa saya kalau saya minta ampun dekat dia Dosa aku ni besar betul. Bergunung dosa aku ni. Allah boleh kampun ampun. Pernah jumpa tak orang yang mengeluarkan naratif macam ni? Dia kata Allah boleh ke? Banyak sangat dosa aku ni. Kan? Sebab dia apa tu puas kena? Sebab dia sedang meletakkan logik tu pada makhluk. Eh, sebab aku buat salah dengan makhluk, makhluk susah betul nak maafkan aku. Kan? Aku buat khianat dengan makhluk, eh, makhluk ni susah nak bagi kemaafan. Tambah-tambah, lepas anda katalah makhluk tu boleh memaafkan aku. Dia punya sayang dekat aku dah berkurang dah. Tapi Allah bagi tahu yang dia tu pengampun at the same time sayang dia tu dekat aku tak pernah kurang. Lalu bila disebabkan dia tamsil, dia meng, apa dia mengenakan, dia tashabbuhkan manusia tu punya sayang dan pemaaf tu dengan Allah punya pemaaf dan sayang, maka sebab tu dia kata Allah boleh ke buat? Nampak tak? Sebab dia terganggu dekat nombor dua tadi. Sebab dia tidak ada i'tiqad Bahawasanya Allah bila sebut nama dia tu Sifat pada nama tu adalah kesempurnaan tertinggi Kesempurnaan tertinggi tu puan sekalian So kalau tidak ada i'tiqad pada nombor dua Maka dia akan terkacau kat nombor tiga Sebab tu kita selalu kenakan Allah boleh ke? Allah mampu ke? So bila that kind of question muncul Jelas sekali nombor dua kita ada masalah Kita ada masalah pada i'tiqad kita Kan? Sebagaimana Yusuf alaihissalam tu puan sekalian, by the end punyalah Tuan puan sekalian dia nak bagi tahu episod-episod dia ni adalah perkara yang tak terjangkau dia fikiran dia. Bayangkan sewaktu apa sewaktu dia kecil, hidup dia susah. Abang-abang buat khianat dekat dia, kena kutip oleh pedagang dekat apa pedagang bawa ke Mesir, lepas tu jadi hamba pula Tuan puan sekalian. Banyak siri-siri episod susah yang dilalui oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Lalu tiba-tiba ditakdirkan oleh Allah saya skip the story akhirnya dia jadi seorang raja dekat Mesir. Boleh boleh imagine tak orang yang pernah masuk penjara, keluar penjara jadi raja. Tak lama lepas tu. Gharib tu. Dia macam pelik. Jarang-jarang berlaku tau kawan sekalian. Banduan jadi pemimpin dekat negara. Lalu apakah kesimpulan Nabi Yusuf AS selepas semua episod-episod yang dilalui oleh baginda? Apa dia cakap? Dia kata apa? Sekarang ni aku tak boleh cakap semua benda tu dilalui disebabkan usaha aku bukan sebab aku sabar dekat dalam penjara bukan sebab aku tak pernah melenting tak pernah mengeluh dekat dalam telaga dulu no dia tak pernah cakap benda tu kenapa sebagai punca kenapa dia dapat kebaikan pada hari ini sebaliknya dia cakap dengan satu statement yang menggambarkan Allah lah at the highest peak punya kedudukan aku kena letakkan sekarang sebab dia yang tolong settlekan semua urusan aku daripada mula sampai habis dia kata apa wallahu ghalibun ala amri Inna Rabbi Latif Limaya sya. Tu nama Allah keluar. Inna Rabbi Latif Limaya sya. Wallahu ghalibun ala amrih inna Rabbi Latif Limaya sya. Dia kata Allah itu mahasnya apa? Mahasnya senyap dalam mentakdirkan kebaikan kepada aku. Nampak tak? Sepanjang pada hari ini ada orang tertumpuan sekedian dia macam fikir logik yang ada pada kemampuan makhluk. Ah dia kata eh makhluk weli ke dengan Dah masuk penjara, lepas tu dapat jadi pemimpin. Kalau tengok pada pandangan makhluk tuan-puan sekalian, memang tak akan berlaku. Tapi kalau Allah telah menetapkan perjalanan Yusuf untuk jadi raja begitu cara jalan dia tuan-puan sekalian, maka Allah boleh buat apa sahaja. So kita tak boleh kata contoh macam, eh tak logiklah macam ni. Tapi bagi pandangan Allah, Allah kata tak ada benda yang impossible pada dia. Yang kita selalu jadi macam ragu-ragu sebab kita selalu kenakan puasa Allah tu pada kemampuan manusia. Manusia memang tak mampu. Tapi Allah kata tak ada benda yang mustahil bagi aku. Banduan pun boleh jadi, boleh jadi raja disebabkan aku. Manusia pun boleh hidup dalam perut ikan selama 40 apa selama 40 hari dengan izin daripada aku. Kalau ikutkan tuan puan sekalian, kalau dah kena telan dengan dengan ikan besar dalam perut ikan pula tu sempit tuan puan sekalian, ikan pula tuan puan sekalian dia punya perut bukannya statik macam tu. Dia akan sentiasa macam mengunyah mengenyah istilah dia. dia macam sentiasa macam memampatkan benda yang ada dekat dalam perut bayangkan Tuan puan sekalian Nabi Yunus alaihissalam salam dalam perut ikan tu bukan satu hari dua hari Tuan puan sekalian beberapa hari lama tapi kalau aku kata dia hidup dekat dalam tu hiduplah Yunus alaihissalam salam Tuan puan sekalian memang memang memang, menghadap mencerna menghadap tu Alina ni orang orang bayu ni so dia tak boleh, tak boleh, silap sebut istilah kan jadi Tuan puan sekalian nak katanya begitu kan tapi kalau Allah kata aku nak suruh dia hidup, hidup lah. Itu kehendak Allah. Kalau ikut manusia, eh tak logik lah. Orang dah, orang dah, orang dah, orang dah kena duduk dalam perut ikan macam tu. Mati dah patutnya. Kan? Mati lah kalau ikutnya. Tapi Allah kata dia hidup-hidup lah. Sama juga dengan Isra' dan Mi'raj. Kan bila Allah kata, Asra bi abdihi laylan. Aku perjalankan hamba ku dalam satu malam. Yang orang duk menolak Nabi punya dakwaan Isra' dan Mi'raj tu sebab dia kata apa? Sebab mana boleh manusia nak berjalan daripada Masjid Al-Haram ke Masjid Al-Aqsa dalam satu malam? Tak ada teknologi lah ni yang boleh menyebabkan kita boleh bergerak setara, sejauh itu dan secepat itu. Maka tuan puan sekalian, kalau kita ikut kemampuan manusia memang tak boleh. Tapi Allah kata, kenapa Nabi Muhammad boleh? Sebab bukan Muhammad yang berjalan. Tapi asra, aku yang perjalankan dia. So kalau aku perjalankan dia, memang possible untuk berlaku satu malam. Boleh faham sekarang? Okay? So jangan melakukan tasyabuh dan melakukan tamsil. Allah punya sifat dengan makhluk punya sifat. Itu adalah mamnu' bila kita baca ayat-ayat yang melibatkan nama-nama Allah. Tak boleh. Sebab dia akan menghilangkan kita punya faith. Dia akan menghilangkan kita punya kepercayaan bahawasanya Allah layak dengan sifat itu. Allah layak dengan nama itu. Ah, sepatutnya bila mana kita lalu Ayat-ayat yang melibatkan nama Allah ni Dia macam menambahkan lagi rasa kebergantungan Kepercayaan Dan tidak akan rasa pernah nak berganjak Untuk bertuhankan Allah SWT Should be like that Sepatutnya begitu tuan puan sekalian Kita akan makin kukuh rasa beruntung Sebab Allah adalah Tuhan kita Itu adalah sepatutnya perasaan yang kita kena, kena rasa Di saat kita melalui ayat-ayat yang melibatkan Melibatkan nama-nama Allah SWT So saya rekap balik eh? tiga benda cara untuk kita menunjukkan iman kepada nama-nama Allah. Pertama adalah isbat ma isbatihi Allah wa rasulih. Kita kena kukuhkan, kita kena isbat benda tu tuan-tuan sekalian. Yang kedua tuan-tuan sekalian adalah kita kena bina i'tiqad, kepercayaan, keyakinan bahawasanya Allah itu dia punya nama, sifat yang ada pada nama tu adalah di kemuncak kesempurnaan yang tertinggi. Yang ketiga tuan-tuan sekalian adalah Allah itu tidak boleh ditasyabuhkan. Ha, tidak boleh kita kita samakan dengan makhluk. Kemampuan makhluk dan kemampuan, kemampuan Allah adalah benda yang tidak boleh disamakan. Sebab dia ni adalah perkara yang tak kena langsung untuk dibandingkan tuan-tuan sekalian. Memang tak kena langsung. Kan? Kalau kita ambil uh, perbandingan di antara tuan-tuan sekalian baik dengan buruk, mungkin kita boleh buatlah perbandingan. Tapi kalau kita nak buat kebaikan Allah dengan contoh macam kita kata ada dua orang kawan kebaikan dia dan kebaikan uh, kebaikan seorang lagi. So kita boleh buat perbandingan lah sebab mungkin kena sebab makhluk seorang makhluk tapi mana boleh kita nak buat perbandingan kebaikan antara makhluk dengan pencipta. Memang tak kena langsung. Ha, sebab itu Allah kata, gegaran dekat dunia ni, kamu boleh buat gegaran. Kamu pernah menghadapi gegaran gempa bumi. Contoh dekat Jepun, berlaku Gempa Bumi, tuan-tuan sekalian. Kan? So, kamu dah pernah boleh bezakan. Okey, pada tahun sekian-sekian, gempa bumi, sekian-sekian skala riksa. Eh, tahun ni punya gempa bumi, eh, kuat betul skala riksa dia. So, kita boleh buat perbandingan. Tahun ni dengan tahun ni, perbezaan skala riksa, gegaran. Tapi Allah kata, izazul ardu zilzalaha bila Allah berkuasa untuk menggoncangkan bumi bila berlaku kiamat, goncangan itu adalah goncangan yang tidak boleh dibandingkan dengan data-data kamu terhadap gempa bumi sebelum. Sebab goncangan gempa bumi dengan goncangan hari kiamat adalah dua benda yang tak layak langsung untuk dibandingkan. Sebab goncangan hari kiamat is far, far, far beyond perbandingan yang kamu buat. Sebab kalau kau buat perbandingan Mungkin barangkali Persediaan kau buat Okey contoh Tahun sekian uh, Skala Richard ni contoh Contoh lain Contoh Saya tak tahu uh, uh, Kiraan skala Richard Contoh lah 20% Contoh 20% Pada tahun tu Tahun ni Tuan Puan Sekian Tahun yang akan datang 40% Tuan Puan Sekian So maksudnya Daripada tahun Yang tadi tu Nak pergi tahun yang 40% Tuan tu Puan Sekian 40% tu Dia akan buat persediaan lah Oh maksudnya Kita paling tinggi Dekat negara ni Paling pernah capai 20% punya gegaran Kan So kita kena prepare lah. So next time kita kena create some teknologi untuk nak tahan gegaran tahap 20%. Kan? Tiba-tiba tahun mendatang tu 40% Ranap sekali lagi dekat tempat tu. So dia pun buat satu andaian so kita kena prepare gegaran yang boleh mencapai tahap 40%. Buatlah teknologi apa pun yang penting kalau datang gempa bumi tahap 40% kita dah ready. Dapat tak? Tapi Allah kata, datanglah persediaan disebabkan perbandingan data yang kau buat dulu pun datang bila datang kiamat ni gegaran tu Allah kata semua data-data itu perbandingan-perbandingan itu persediaan-persediaan itu takkan mampu untuk nak menandingi gegaran pada hari kiamat nanti. Sebab tu Allah kata apa yang aku buat dan apa yang makhluk buat jangan tersyabuhkan, jangan tamsilkan. Sebab memang tak kena langsung. Perbandingan yang tak boleh dibuat langsung. Tak boleh. Benda yang orang kata unmeasurable, dia tak boleh ukur langsung benda yang tak boleh diukur. Okey. Jadi itulah serba sedikit tuan-tuan sekalian cara untuk kita beriman kepada kepada asma Allah So hari ini tuan-tuan sekalian basically kita nak lengkapkan persediaan untuk kita lalu ayat-ayat Allah melibatkan asma Husna lah. So ada banyak lagi tuan-tuan sekalian tentang perkara-perkara asas tentang asma Husna ni. Tapi kalau tuan-tuan sekalian perasan, semua yang saya bincang pada hari ini adalah asma Allah Al Husna yang melibatkan ayat-ayat Al-Quran saja. Ayat-ayat yang ada asma Husna saja. Saya fokus dekat situ. Okey. Sebab saya punya direction pun ke situ tu puan sekalian. So hari ni bawa mukadimah jelah. Ah so nanti bila kita dah masuk ayat tu bawa bekal ni sama-sama tu puan sekalian. Ah uh, saya nak kena Asal saya nak kena asal Apa benda tiga apa apa asa tu? Saya kena hafal, saya kena mengalami, saya kena menghubungkan serta mengiktiraf Allah di di tempat yang selayak ni. Nampak tak? Dah ada bekal lah. So tu puan sekalian dah tahu dah apa benda yang tu puan sekalian kena bawa bila lalu ayat-ayat yang ada asma Allah Sebab kena asal sebab nak masuk syurga punya masa ni. Kena asa. Buat tiga benda tadi. So, eh, macam mana saya nak beriman kepada ayat ni? Macam mana saya nak uh, tambahkan iman bila lalu ayat ni? Nombor tiga. ya eh, tiga benda yang kita buat tadi tu. Isbat, i'atiqat, jangan tersyapuk. See? Kan okey tu. Yang ni kita kata ilmu alat lah untuk lalu ayat-ayat yang melibatkan asma Allah al-Husna. So, ada lagi beberapa perkara asas. Yang tu saya rasa insya Allah kita tengok lah. Mungkin kita ambil satu masa dalam kelas yang akan datang untuk habiskan bab, -bab pengenalan ni dan kita akan go through ayat-ayat yang melibatkan asma Allah al-husna insya-Allah. Wallahu taala a'nam Tuan puan sekalian. Sedar-sedar so, tahu-tahu dah habis ya. Tuan puan sekalian sekejap je masa berlalu kan? So begitulah gambarannya Tuan puan sekalian. Terima kasih banyak-banyak. Saya, saya minta maaf saya minta maaf Tuan puan sekalian kalau ada salah silap, kalau ada kekurangan dalam penyampaian pada hari ini eh. So saya mohon, uh, mohon uh, undur diri dulu. Bukanlah undur diri, saya habiskan dulu. Selepas so, habis nanti baru saya undur diri. so saya serahkan kembalilah pada pengerusi majlis Kak Liza. Masya Allah Ustaz. pengenalan ni pun teruja sangat kami ni. Dua jam pun tak apa. Tapi sebab Ustaz tak uh, <laughs> tak ada urusan. Urusan dah. Uh, tak ada urusan. Tapi itulah Ustaz. ni kira pertama kalilah. Kau baru faham pengenalan Asma Usna ni. Allah. Dia rasa macam baru melekat sebelum kita belajar nama-nama yang indah tu. Kita faham dulu. Uh, pengenalan tentang Asma Usna ni. Kau daripada penjelasan apa yang Ustaz jelaskan ni memang oh, sangat jelas. Alhamdulillah. Jadi jazakallah khair Ustaz. Terima kasih banyak. Uh, nanti insyaAllah uh, ada kesempatan waktu uh, bulan depan kita jumpa lagi insyaAllah. InsyaAllah. Terima insya kasih kasi Ustaz. Terima kasih kasi Ustaz. Kan? Uh, Refleksi ber, daripada Pilihan uh, pagi ni. Ustaz uh, selama ini kita memang kita bernampak awan tu kita kaget dengan Oh ini apa sifat Allah yang bagi dekat kita. Apa yang sesuai dengan Allah kan. Mm -hmm. Tapi kali ini hari ni full, full version Allah bagi dekat kita orang. Supaya bila kita nampak lagi lepas ni cita-cita Allah kecil kecilnya semut pun nanti kita akan balik apa yang kita belajar ini. Kan hmm. kita belajar Al-aqlu, al-aqlu wal ma'rifah. Kita sedang melakukan al-aqlu wal ma'rifah. Ha, dah nampak kan? So, selama ni kita buat dah, cuma kita konsep kenapa kita buat selama ni je. Ha. Kita buat dah benda tu. Cuma kita rasa oh sekarang kita tengah buat apa? Tengah buat al-aqlu wal ma'rifah sebab termasuk dalam kupasan ahsa tadi tu. Ahsa. Dah dapat dah khalal jannah tu. Ha, so gitu. Semoga so, mudah-mudahan membantulah tuan-tuan membantu. Insya allah insya-Allah. Melihat apa istilah ni kita buat pun. Okay. memorize, experience, relationship. Asal yeah. tu, tu maknanya. Bila, bila kita faham yang tu, barulah kita boleh apa ni? Uh, boleh barulah kita boleh beriman tu, kita isbat iqtiqat dan uh, meyakini Allah tu uh, tak sama dengan sebarang makhluk. Itu sebenarnya kita Ustaz. Hmm. ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Nah, jadi, Amal. okay, Ustaz pun ada 18. Okay, Ustaz boleh undur diri dulu <laughs> sebab ada urusan kan. Terima kasih banyak Ustaz. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya. Uh penam ha dekat yang atas farah selamat mengundi selamat mengundi boleh minta ustaz tak tips untuk mengundi tadi apa tu tak selesai kena kena dengar rakaman TV Al Hijrah hari sini baru huh. ni saya dah cerita lah benda itu semua dengar dengar ustaz dengar dah dengar kan dengar kan dah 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 kalau faham fahamlah insyaallah okey okey jumpa lagi assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi Ah, Alhamdulillah. Memang kalau kelas sesi Ustaz Syami memang teruja kita ni. saya <laughs> kata kalau dua jam pun tak apa. <laughs> Tapi tak sempat. Tak Bila, kita tak kita juga, dah rendang. habis. <laughs> Ada kelas Ustaz Endang kejap lagi. Jadi yeah. ah, bagi masa sikitlah untuk kita bertenang. Jadi terima kasih semua. Kita akhiri dengan <laughs> kita akhiri dengan tasbih kafarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey sida. kita hari ni. kita kena Assalamualaikum. Terima wabarakatuh. Okay. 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 kita Okay. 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 kau Okay. Okay, terima kasih Cik. Lain, okay, okay. Saya akan kasih pagi ini lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.